Okay guys, welcome to vlog Adam and Kakak. Apa khabar semua? Okay, since Kakak pun kita dah drop off tadi, so sekarang ni aku nak cerita sikit. Memandangkan hari ini hari pertama puasa dan juga pertama kali untuk aku dengan isteri aku buka puasa sekali. Tadi pun korang dengar kan apa dia cakap. Dia kata apa? Tak pernah masak ke dia? Dang. You buat apa tu set up kamera semua ni? Tak apa ni? Sekejap, I nak buat vlog. Our first vlog together, sayang. Ha? So, okay. Natural, eh? I jadi myself lah ni? Yes. Sayang, you tengok ni, kawan I, dia dengan suami dia, join rancangan masak-masak dekat TV3, sayang. You tengok gambar dia, sporting suami dia. Tapi tak pernah masak untuk I pun. Ni, okay, nak sampai dah ni, sayang. Bye, baby. Okay, have bye a good sayang. Day. Love you. Mwah. Love you. Good luck with your... Saya cerita dengan saya. Good luck with your vlog. What's up, brother? Apa khabar? Hey, kamera semua bawa, eh? Aku akan masak something special. And aku nak korang tolong rekodkan. So, recording ni jadi bahan bukti untuk selamanya. Oh, tu gambar kahwin dia. Tu wife aku tapi bukan wife kau. Jangan lama-lama tengok. Aku nak beritahu korang. Okay. Barang aku dah order. Tapi aku tak tahu apa nak masak sebenarnya. Aku ada idea. Lebih rendah sikit, bro. Aku ada idea. Kau tak dengar. Kau tak dengar cakap dia ni. Okay. Aku ada idea yang sama. Senang, sedap. Orang kata mudah lah. Okay. Macam ni, tengok. Ni aku ada lah. Kakak baru beli, bro. Ada diskaun tau. Sebab tu dia beli. Aku ada. Halo. Yes, saya. Alright. Okay guys, hari ini kita akan masak ayam percik special untuk kakak. Oh, and apa tu? Ni aku cakap tu, yang kakak baru beli. Panasonic Big QB Oven. Sekarang tengah ada sale tak silap aku. Sampai 9 Jun. Yeah. So, kau nak buat mak kau happy, baik kau beli, bro. So, ni semua kita akan letak dalam Panasonic food processor. Supaya kita boleh blend. And then after that, kita perap dengan ayam sekali. Bila kita masak, we have to put in love. Kalau tidak, rasa dia... So, sekarang ni aku nak tunjuk korang. Yang power pasal benda ni, sebab dia ada auto menu. So, korang lelaki yang tak reti masak sangat tu, korang jangan risau. Benda ni, dia boleh menolong. Korang tak payah fikir pasal timing. And korang tak payah fikir pasal apa-apa pun lah sebenarnya. So, kat sini ada tunjuk nombor 17 is for grilled chicken. Yeah. Right. Okay. That's right. Bau dia. Oh my god. Kira lah Chef Adam. Power bro, kulit dia semua nampak rangup. Oven ni memang power. Ni kalau aku masak guna periuk tak jadi kot macam ni. Test. Crispy betul. Crispy. Dalam pun juicy. Masak perfect. Okay, try tengok juicy ke tak. Oi, puasa! Nasib baik, brother. Itulah kawan. Bagus. Nasib baik kau ingatkan aku. Kalau tak. Eh, guys. Kakak call. Bini aku call. Siap. Hello, sayang. Hello. Sayang, boleh tak you minta tolong kawan you ke siapa-siapa entah? Sebab kalau I nak gerak sekarang, tengok luar sekarang jam ni. Diam saja. Oh hatiku. Okay guys, korang nak makan sekali apa lepas ni? Tahu. Kita orang pergi makan luar, kita orang beli luar. Betul eh? Sure eh? Betul. Engkau masak pun dua ketul ayam pun nak ajak kita orang makan. Okay, Chun. Thank you guys. Thank you. Bye. Alright. Aduh, set up meja semua sayang. Sayang. Hello sayang. Sayang. Hello. Apa khabar? Kau baik. I tak sabar nak buka puasa dengan you. Sayang, sebenarnya I tak beli makanan, sayang. Hah? Sayang. Apa ni? Sayang siap-siap, okey? Kita pergi makan ke? Alright. Tadi you cakap you belikan makanan. So, I tak belilah makanan sebab you dah kata memang you... I lupa beli, sayang. Sayang. Tapi, I masak untuk you. You masak? Nak marah je. Sebab saya lapar macam marah. I dah record semua, nanti I tunjuk you video. Wow, you buat vlog, yes, you masak. Nanti I tunjuk ke kamera ni, ada kamera tu, ada semua ada. Nampak tak ya tu? Ya Allah. Hai, macam prank buat air. Hello. Okay. Cun. Sedapnya sayang. Macam kat kedai. Sayang.
Sayang. Sporting tak sporting sekarang, ha? Oh, pasal tiga. Challenge lagi, okay. Challenge sayang, lagi. Sayang, sayang. Okey, okey, okey. Kalau I tahu you boleh masak sedap macam ni, sayang. I dah ajak dah you masuk rancangan masak-masak tu, sayang. Man. Apa? Tak apa, tak apa. Next year lagi. Next year, practice okay, next year. Apa? Jom kejar. Yes, jom kejar. So, korang kena tengok Jom Kejar. Sebab kakak pun tengok Jom Kejar setiap hari Khamis. Pukul 6.30 sampai pukul 7 petang hanya di TV. Okey, nantikan blog kami lagi. Kakak dan Adam. No, baby. Kakak. Adam dan Kakak. Adam yes. Dan Kakak. Okey, Adam right. Dan Kakak blog. See you guys. See you next episode. Okey, sayang. Thank you, sayang. Alhamdulillah, kenyangnya.